Adi Anwar, kau jangan jamin dah je. Adi Anwar, kau jangan jamin dah je. Adi ini jadi dah dah ada aja. Kau jumpin dia, dia kau jumpin dia mah. Oi, nak so dong xin dah keluar. Yang kan nang kang ai, nang kang ai. Wa kang ai. Lai lai, jing jing kau dia, jing kau dia, zhuang bo long kau dia, jing zhuang bo long kau dia. Li ma gang guan, dou xia dou xia. Jing kau dia, quan bu dou xia chu. Ah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 个。11个吗？咋地？那经查询，双方感情纠纷，王姓主权未经有人出具索讨费用，如纠正控诉被害人行动，强行带往三居殴打，现场起获棍棒、刀械、辣椒水等凶器。